首相纳吉今天出席活动，沙拉越首长阿德南直言沙拉越人真诚，反指西马领袖会从背后插刀。以下是阿德南与纳吉今天的重点言论。 You are not alone. We are behind you all the way. We are with you when you are tall. We are with you when you are panicWe are with you bila dia genting ataupun gemuk, baik pasang ataupun surut. We are all the way with Najib. Kalau kita kira Perdana Menteri ke-6 kita ini yang berhadapan dengan kita, dia telah menyumbang kepada negeri Sarawak lebih daripada semua 5 Perdana Menteri yang dulu.Tidak cukup Najib, Muhammad Najib, bukan kerana dia Perdana Menteri Malaysia, bukan kerana dia takut, kita takut dengan dia, tidak. We support him because it is the right thing to do. Because it is the right thing to do. Dan kita orang Sarawak tahu, mengenalkan siapaThere are some people in Semenanjung within UMNO itself yang tidak tahu arti terima kasih, hanya tahu memberikan belakang saja. Saya tengok di belakang saya tidak risau. Tak ada orang akan serang saya dari belakang.Jauh sekali akan tikam saya dari belakang. Ketua Menteri Besar Sarawak, you are not alone. Saya nak sambut kata, I'm so glad I'm not alone. Malam ini saya boleh tidur jenama.Isteri saya pun boleh tidur saudara. Kami tidur sebentar. Mimpi pun sama. Kami rasa lega kerana Sarawak Barisan Nasional begituikhlas menyokong. Sebab itulah saya putuskan buat highway. Jangan ada banyak traffic light. Dan yang paling istimewa, jangan ada tol sahaja. Nosal hari ada tol. Tapi saya antaraYang menyokong ni kuat setia selama 22 tahun setia. Sebab pemimpin macam saya lah dia kekal 22 tahun. Ini zaman saya sebagai Perdana Menteri. Takkanlah saya kena turut kerana kehendak seorang. Saya dipilih oleh siapa? Saya dipilih oleh rakyat. Bukan rakyat Malaya sahaja.Rakyat Sarawak pun pilih saya sebagai